We're on top of the world. We're on top of the world now, darling, so don't let go. Can I call you mine? So can I call you mine now, darling, for a whole lifetime? My heart finally trusts my mind. And I know somehow it's right. And oh, we've got time, yeah. So darling, just say you'll stay by my side. And oh, we've got life. Muhammad Shazwan bin Muhammad Sofi. Aku nikahkan dan aku kahwinkan akan nikah dengan Nur Atirah binti Sufyan yang berwakil walinya kepada aku dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Aku terima nikah Nur Atirah binti Sufyan dengan mas kahwinnya RM300 tunai. Saya tak boleh nak janji dengan awak bulan dan bintang. Eh, tak nak lah, tak boleh. Tukar. Okay, bye. And oh, we got time, yeah. Darling, just where you stay, by my side. And oh, we got love, yeah. Darling, just where you stand, by my side. Saya harap awak tak mengharapkan harta yang banyak daripada saya, kerana saya tak mampu nak bagi. Disebabnya awak je harta yang boleh penilai saya ada.